gitu, gitu. Tuh banyak gitu. Gitu. Total body ni dia pecah sebab dalam karat. Dah karat dia bocor. Tiba-tiba semalam tengah balik semalam Jumaat, tiba-tiba overheat. Buka-buka lah ni, dia tengok dia bocor. Ni pun sama, ni pun dah lagi satu pun sebab ni pun lagi nampak jelas lah. Total body semalam ah. So semalam aku pergi kedai dekat Sungai Rahmat, dia kedai engineering ah, nak cabut apa tube L tu keluar. Tapi tu lah, dia tak boleh buat. Lepas tu aku pergi kali kedua ni, pergi dekat kaca utama tu. Hapsing engineering ni function ke? So benda boleh siap sehari, kita bagi siap sehari lah. So kereta pun sebab kereta aku pakai air, kalau boleh siap sehari tu bagus lah juga. So kalau korang area Semenyih ke, Kajang, Bangi, tak ismah, area dia dekat-dekat korang nak pergi jam, dia cabut bearing lah tau. Dia boleh buat keluarkan bearing, masukkan bearing balik, dia boleh buat. Pergi lah cari Hapsing Engineering. So senang lah korang nak cari mana-mana kat kerja utama je. Bagi aku dekat lah daripada aku pergi semalam Sungai Ramal. Jauh juga. Ingat dia boleh buat. Dia cakap nak tengok. Tak ada. Aku datang pagi je dia dah, bos dia dah pergi keluar pula. Keluar silap dia. Tapi tak apalah. Dan dia dah siap. Sebab gasket dia semalam pun, gasket throttle body dia pun buka semalam, dia tak hancur lah. Dia dah hancur. Gasket tu macam kertas je. So benda macam benda senang, boleh jimat lagi. Kalau selagi boleh jimat, korang jimat. Macam semalam hari tu aku buat throttle body tu boleh cabut. So aku cabut sendiri. Aku cuba juga nak buka, tapi dia kuat, susah juga nak buka, nak cabut tube tu. Lepas tu aku pun pergi je lah kedai yang Hapsing tu lah, cabut dekat sana lah senang. Dia ketuk-ketuk kejap ke, lepas tu dia masuk, dia tanam yang baru. Okay lah, siap. Bon semalam habis dekat, okay, cabut benda tu dia semalam RM50. Beli gasket RM5. Lepas tu beli apa nama tu, beli tip tu, L tu aku beli 2. L tu aku beli 2. Dia RM20. Satu RM10 lah. Sebab alang-alang tu tukar sekali kan. So akan datang, dia tahan lagi. So kalau korang kereta lama, posos tu korang check lah, karat ke belum ke. Korang tekan-tekan, kalau macam bunyi crunchy sangat tu, aku dalam tu maknanya dah banyak karat lah, dia dah berkarat. Better tukar. Lepas tu flash sekali korangnya bulan lah.